Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton berita TV JKR Sabah. Majlis Amanat dan Berbuka Puasa Anjuran Kementerian Kerja Raya Sabah telah diadakan di Hayat Regency Kinabalu di Kota Kinabalu pada 28 April 2021 semalam. Majlis ini telah disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Bung Mokhtar Radin, Timbalan Ketua Menteri 1 merangkap Menteri Kerja Raya Sabah. Antara hari sama dalam Majlis Amanat dan Berbuka Puasa itu ialah Setiausaha dan Timbalan Setiausaha Tetap Kementerian Kerja Raya Sabah, Pengarah Kerja Raya Sabah, Pengarah Jabatan Air Sabah, Pengarah Lembaga Pelabuhan Sabah, Pengarah Kereta Api Negeri Sabah serta kakitangan mereka. Setiausaha Tetap Kementerian Kerja Raya Sabah, Tuan Muhammad Jasmin bin Julpin telah mempenguruskan satu mesyuarat pelaksanaan semula Dasar Kabotaj Negeri Sabah yang bertempat di Ballroom Hotel Marriott Kota Kinabalu pada 26 April 2021 yang lalu. Mesyuarat ini merupakan satu sesi engagement bersama pemegang taruh atau stakeholders untuk mendapatkan pandangan dan mengumpulkan data berhubung dengan cadangan pelaksanaan semula Dasar Kabotaj di negeri Sabah. Antara isu yang dibincangkan adalah memfokuskan kepada cadangan pelaksanaan semula Dasar Kabotaj di Sabah, Sarawak dan juga wilayah Persekutuan Labuan. Sebelum perbincangan dimulakan, taklimat telah disampaikan oleh Pegawai Kementerian Pengangkutan Malaysia dari pihak Maritime Institute of Malaysia atau MIMA dan pihak Malaysian Shipowners Association atau MASA berhubung dengan Dasar Kabotaj. Pada ketetapan mesyuarat, pihak Kementerian Pengangkutan Malaysia akan mengadakan bengkel bersama stakeholders di Sabah bagi memperincikan lagi beberapa perkara berkaitan dengan keadaan ekonomi, logistik, perkapalan dan perindustrian di Sabah. Satu bentuk model baru Dasar Kabotaj akan dirangka yang memfokuskan kepada konsep towards nation building. Majlis penyampaian bakul makanan Anjuran Jabatan Kerja Raya Bandaraya Kota Kinabalu yang diadakan pada 26 April 2021 yang disempurnakan oleh Jurutera Bahagian Bandaraya Kota Kinabalu, Tuan Muhammad Hardi bin Laidin. Majlis penyerahan bakul makanan ini merupakan antara salah satu program JKR Bandaraya Kota Kinabalu yang bersempena bulan Ramadan yang mulia ini. Antara penerima bakul makanan tahun ini adalah seramai 36 orang yang terdiri daripada kakitangan JKR Bandaraya Kota Kinabalu. Tidak dilupakan juga, Jurutera Bahagian telah menyampaikan sebanyak 8 bakul makanan kepada pengawal keselamatan yang bertugas di JKR Bandaraya Institut Latihan dan Makmal Menguji Bahan. Sekian dan salam sayang daripada saya, Sarfarina Panduga Sakilan dari Bilik Berita TV JKR Sabah dan selamat berpuasa kepada kaum muslimin.